Ada nak tanya lagi? Jawab dia. Ngajar tak balas soh, tak gi wagi ayat amnu. Ngajar dewe tak leti. Ngajar sok mo, ngajar sok mo. Gawa dia? Ngajar sok mo ugamo di universiti. Ngajar lagu ni, patut lagu mana yang mimpi amnu boleh. Terutu aura atau ngajar lagu mana? Jawab dia. Jawab mak ngajar universiti boleh buka aura atau lagu mana? Ada kata ngajar sok mo di universiti, ugamo apa pun ngajar? Boleh ukur uduk, ngajak ugamak di universiti, ya, umat ngajak boleh, ya? Orang curi tak kira bangga, ya, umat ngajak di universiti boleh, ya? Cuba jawab, dia mengajak di universiti. Universiti mana? Jangan main-main, ini soal ugamak. Kalau dia baca kitab sikit, ngajak tak balas, so.